Seterusnya dijemput Ridwan bin Abdul Rahim dari SMK Tatau untuk membentangkan kajian bertajuk Animasi Penceritaan Digital sebagai Alat Pembelajaran Adaptif dalam Subjek Biologi Tingkatan 4, Kesan Terhadap Motivasi dan Penglibatan Murid Tingkatan 4A SMK Tatau. Terima kasih kepada Ridwan bin Abdul Rahim atas pembentangan sebentar tadi. Terdapat sesi soal jawab selama 5 minit selepas setiap pembentangan. Soalan boleh diajukan melalui chat box YouTube.
Steve Beats Music.